Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nasta'in. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Kita alhamdulillah bersyukur pada Allah Taala. Kita pula masih berada musim-musim ibadah pada Allah. Musim Maulid, musim 10 akhir, 10 awal Zulhijjah. Kalau 2 bulan dulu tu musim Ramadan, penuh dengan ganjaran fahala-fahala berlipat ganda. Nah, malam Al-Qadar, bayan posannya dan sebagainya. Pani pula alhamdulillah Allah bagi kita ni maksa jadi orang tak mati lagi dalam keadaan kat segar. Faham pandang nilai agama Allah, fahala dari Allah, dan kita akan guna fahala Allah selepas pada kita pejam mata. Alhamdulillah itu kita sama-sama rasa ni maksa lah. Kita duduk di hari berapa hari dah Zulhijjah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal fajr walayalin ashr wasyaf'i wal watr wal layli idha yasr. Alhamdulillah. Fajar tu ialah ammal fajru fa ma'rufun wa huwa as-subhu. Wal fajri, wal fajri, Allah Ta'ala bersumpah dengan fajar dalam Quran dia tu ialah ma'ruf. Nah, pahal belakang itu bagaimana ma'ruf sudah terkenal ialah wahwa as-subhu, waktu subuh. Alhamdulillah. Siapa kata qalahu Ali radhiyallahu anhu wa Ibn Abbas wa Ikrimah wa Mujahid wa Sadi. Kita Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita sebut hadis sahih daripada Ibn Abbas. Nabi kata ma min ayyamin, tidak ada dari hari-hari mana al amalu salihu ahabu ilallahi fihinna. Tidak ada mana-mana hari dalam setahun tu al amalu salihu amale soleh itu wakni ahabu ilallah, lebih kasih kepada Allah pada mana-mana hari-hari lain. Allah, boleh kita ni, boleh kita boleh kita peluk hari ni. Hari yang ni hari
asri Zulhijjah 10 hari bulan Zulhijjah kita dak indah ni. Ah boleh kita pakai. Boleh pakai hari yang mana kita bubuh amal soleh hari-hari itu, Allah lebih kasih kita daripada hazihil ayyam dari mana-mana hari. Masya-Allah. Ah kita rasa segar sungguh boleh pakai hari ini. Pakai dalam keadaan sehat, fikir sehat akal, nah sehat ilmu yang kita terima dari wahyu Allah. Sahabat bertanya, bunyi besar sangat hari ini lebih pada mana-mana hari. Pada hari lain itu ada hari, banyak-banyak hari lah. Hari empat hari. Boleh hari itu hari. Hari. Tapi Nabi bila hari ini, hari besar sekali, hari lebih. Dikasihi oleh Allah Ta'ala kepada orang yang al-amalus solihun. Masya-Allah. Patut kita sudah terdobek dah dalam kepala kita kata amal soleh ni amal hak biasa. Tiru Nabi lah. Ikhlas, asyhadu an la ilaha illallah. Selaginya wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ikut Nabi. Tak ada lain pada Nabi. Supo Nabi, ikut Nabi. Capo dua tu, hak kita makrul, hak kita sipai dalam kepala kita dahnya. Nah, iaitu kena capo dua. Capo dua, satu ikhlas, yang dua ittiba' sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ah, bila capo dua tu dah, baru tu baik kata al-amalus solihun. Kalau gitu, mana-mana amalan kita, semaya kita, puasa-puasa kita, masuk sejik kita, wuduk kita, mandi kita, gapo kita, makan kita, tidur kita, salat kita, senyum manis kita, gapo dan gerak harian hidup kita malam hidup. Bila kacuh dua tu hati ikhlas, cara hidup mesin Nabi, namanya al-amalus solihun. Baik tu mai pakar dari 10 hari, hak hari hak Allah Ta'ala lebih kasih amal pada hari-hari yang lain. Alhamdulillah, kita boleh penting lah. Ada apa hari lagi? Nah, sehari-hari puan marai. Siapa lagi hari-hari? Siapa hari Arafah? Nah, maaf ni hari Arafah. Hari yang tukar. Arafah kata, hari itu hari dia. Nah, tak ada bolehlah orang lain nak menentu hari Arafah. Mana-mana siapa pun. Nah, mana-mana negeri, mana-mana pun. Tidak boleh menentukan hari Arafah. Mereka tu tukar dia. Nah, tukar dia tak payah dong lah. Nah, semacam kemakan-kemakan dia tu. Nah, kemakan-kemakan pada Arafah dia yang menentu bila hari pun. Nampak nak boleh bagi dia. Nah, hari itulah. Alhamdulillah, kita insyaAllah. Hari Allah Ta'ala taruh umur siapa ke hari 9 masuklah hari yang so dalam 10 hak hari ayyamin amal amalus solihu ahabbu ilallahi fihinna semua hari min hadhil ayyam. Dia taruh umur itu perlu dia siapa hari Arafah boleh puasa sana sehari Allah Ta'ala apa dua tahun. Nah, yukafiru as-sanatai. Dua tahun lepas dah sahur dah. Tu dipanggil semata-mata bila hari Arafah. Dan sembilan lagi tu, hari ni lah, esok lah, kemarin lah, kita boleh isi. Isi apa? Isi al-amalus solihu. Amal soleh. Tak usah isi, biasa amal toleh. InsyaAllah dah, tak sawak. Tak sawak amal toleh. Sama toleh sawa amal toleh wa amal soleh. Nah, wa amal soleh. Lalu kita tahu hadis tu Nabi sahabat bertanya qalu wal jihadu fi sabilillah. Sahabat dia Nabi, kalau syarat tu besar sangat ahabu ilallah lebih kasih kepada Allah Ta'ala pada hari 10 awal bulan Zulhijjah tu, kalau kita lebih pada jihad fi sabilillah. Sahabat kata, kalau Nabi kata iyo, wadal jihadu fi sabilillah, lebih pada tu lagi. Sekali pun jihad.
kita maklum ni amal jihad ni amal hak lebih mocok muncuk sekali segala amal jihad. Jihad tu ya. Pakai tubuh lagi, pakai harta lagi, pakai benda gitu. Dia tak ada mau mati, terlenggak lagi, darah lah. Lupa parah dan sebagainya. Jadi, sahabat tewas tu. Walal jihadu fi sabilillah, sekalipun jihad pun lebih dia lagi. Allah, illa isisnu nabis mereka gini. Rajulan kharaja nafsahu, kharaja binafsihi. Mereka seorang keluar dengan diri dia, wama dihi harta dia di pada perang ni. Semalam dia rejek. Kemudian dia tak kelik. Min zalika bi syai'in. Gopak turun pergi perang nak menegak agama Allah. Nah, lawan kafir, dipertahankan agama Allah. Kena dipanggil wayaqtulun. Hanya kena bunuh dan mau mati. Hak tu tak kelik. Hak tu lebih. Hak tu nak lawan tak naik. Terbit perang dengan tubuh dia, dengan harta dia, mati dalam medan perang. Habis apa harta bagi tu. Mati dia. Dan harta bagi habis. Lepas dia mau. Hak tu nak lawan tak naik. Nak adu tak naik. Hak tu lebih sungguh. Lepas tu bagi jihad, bagi berjual. Tapi tuan tak mati boleh kelak. Nak lawan dengan amal solat hak 10 hari awal Zulhijjah 10 ni Allah Taala lebih ahabbu ila Allahi fi inna qali lebih sungguh. Kita buat amalan, amalan semaya jemaah dah. Nabi suruh banyak fa'aksiru, Nabi suruh banyak kita tu at-tasbih banyak. Nah, kalau semua tasbih lepas maya dah subhanallah 33 kali. Nah, tahmid alhamdulillah 33, takbir Allahu akbar 33. Disudahi dengan la ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wal hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Sekali cukup 100. Itu amalan Nabi tak tinggal tiap-tiap lepas semayat waktu. Patut kita banyak waktu saya tinggal dah. Ada sama nak baca bila tu berjalan pun tak apa, nak duduk silo tak ada apa dah. Baca tasbih banyak. Paling susah tasbih banyak 10 di 10 awal bulan Zulhijjah. Dan insya-Allah boleh lagi kita buat lagi. Tu dah. Kecuali hak saat inilah. Kecuali hak lebihnya Allah Taala kata innallaha ashtara minal mu'minin anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Sesungguhnya Allah Taala nak beli daya orang beriman. Orang beriman masya-Allah. Harga tinggi jadi orang beriman ni. Cabut ke tak beriman? Tak beriman tak pakah landu. Kena semak jadi orang beriman. Mukminin. Kena ngaji bahasa Quran. Tak percaya. Boleh jadi orang beriman dah. Ishtara innallaha ishtara Tuhan nak beli. Binal mu'minin dari beriman tu anfusahum hak tubuh dia cuma. Nah, tubuh dia cuma. Kalau putus-putus klik semula wa amwalahum harta ya banyak anak. Allah nak beli bi annalahumul jannah dengan harga syurga. Bukan duit ria, duit dolar dak. Dengan syurga. Allah nak beli. Karena yuqatiluna fi sabilillah. Disebabkan mereka mempertahankan ajaran agama Allah Taala. Itu dia. Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum. Allah Taala nak beli tubuh orang beriman dan harta-harta beriman dengan syurga. Bukunya yuqatiluna fi sabilillah. Mereka berjuang. Yuqatilu bukan yuqatalu. Yuqatilu ni berjuang pertahankan agama Allah.
Bukan yuka tandu bagai tah. Kayu kau tandu tu bunuh orang, kau rak tu bunuh orang. Dah tak bunuh, sedang bukan besin-besin bunuh orang. Nah, nak pertahan, nak jaga agama Allah tu. Nah, kalau dah matang bulan, agak, mati belana. Nah, kata kita nak cari dulu, kita nak cari bunuh orang. Dah tak kenal lah tu. Nabi kita pergi pedek ya, perih 27 kali. Nabi masuk medan perih berjual orang kafir. Tak ada teh orang soleh buk. Jaga pertahanan agama Allah itu. Sebab tu Quran kata fa yuqatilu nafi sabilillah. Perang itu dalam bentuk nak mempertahankan agama Allah. Dan bukan ya bukan aku tak boleh prepare dia pandai bunuh orang apa tak balik berlaku tadi. Tanah. Tanah. Semua tu kata Allah wa dan alaihi haqqo. Nah Allah Taala nuri syurga berasa syurga orang beriman tadi kerana ia berjuang di oleh Allah. Balasannya alai wa dan alaihi haqqo, balasan syurga itu ialah sebagai janji benar fit Taurah, Taurat ada. Wal Injil, janji itu ada itu Injil. Wal Quran sama telah Quran. Ya Allah Taala isi tiga buah kitab. Masalah Tuhan akan beli orang beriman tubuh dia, harta dia dengan syurga tu. Buku dia perang mempertahankan agama Islam supaya Islam tersibak. Fayaqtuluna wa yuqtalun, sama ada mereka kena bunuh atau mereka terbunuh. Janji Allah ialah yang benar. Ada dalam kitab Taurat pada tu, ada dalam Injil pada tu, ada juga dalam Al-Quran. Kita ngaji tiga buah dia ni. Tiga buah kita. Wahyu Allah. Taurat, Zabur, Injil, Quran. Dek mana? Dan surah At-Taubah ayat yang ke 119. Alhamdulillah. Kata Allah lagi, "Wa man aufa bi ahdihi min Allah." Soal dia tu hawi. Siapa lagi nak lebih sempurna janji selain dari Allah? Dia. Tak ada dah orang. Setara mana hebat ego cuma cukup kakak pun nak lawan Allah tak boleh. Itu sempurna janji, tidak ada mereka Allah. "Wa man aufa bi ahdihi min Allah." Tak ada. Itu fastabshiru bi bai'ikum, hai orang-orang Islam yang beriman, bergembiralah kamu dengan jualan kamu yang kamu jalankan jual beli dengan Allah. Ini kita nak jual. Nak jual tubuh kita, kita jadi beriman. Nak jual harta kita, milik kita kerana kita beriman. Nak jual beli dengan Allah. Bila jual? Nabi kata nak pagi. Tiap-tiap bagi celak mata jual tubuh kita dengan ke siapa. Kalau kita pandai letak ni, letak jual dengan Allah. Nah, tak jual Allah. Tuk Allah, tuk Rasul, jual dengan Allah. Kalau tuk syaitan, jual tubuh kita ke syaitan. Syaitan beli. Bila Allah tak save, syaitan ambil beli. Wadhalika huwal fawzul azim. Itulah, ketahuilah. Bahawa sejual beli yang tersebut dengan Allah itu ialah kemenangan yang besar. Tu ayat kata apa tu? Ayat hak sahabat tanya Nabi setelah mana Nabi gambarkan bahawa amal soleh di 10 awal bulan Zulhijjah ni lebih kasih di sisi Allah. Sekalipun jihad fi sabilillah, hak tua tak mati di medan perang, harta tak ada rapah demo, lebih hak ni lagi. Jadi kita sabai-sabai dek sejik nak zikir. Tebik sejik berzikir, tebik sejik bertasbih. Pisah jadi amal soleh. Masalah ngajilah, nafah Qur'anlah, nafah banyak-banyaklah. Alhamdulillah. Kata kita apa ni? Ni Qur'an kita. Hak kita baca dah. Alhamdulillah. Pak kalau takdirnya misalnya kalau untuk iman juga kalau baca tak sempat kita baca, ada kita ngaji tak kita tak apalah. Misalnya surah Al-Fatihah tu
hak baliknya kita kata apa? Kita kata qara'a al-jamhuru dihujung sikit tu. Kita tengok sikit sini. Tengok sikit sini. Masalah Fatihah kita hak ayat akhir tu. Nah, ayat akhir tu setelah mana kita baca Fatihah dak kecek Allah Taala, kita baca Allah jawab, kita baca Allah jawab, kita baca Allah jawab sampai akhir wanadallin. Allah jawab. Jawab. Tapi kalau kalau takdirnya pesing, kalau nyetu imannya baca hak jamhur ulama je ghairi. Nah, ghairil maghdubi alaihim ro bagi bawah. Itu jamhur baca belah tu. Apa? Pan kalau kita nyebunyi baca ghairah boleh tak? Amin syarat kalau ia kena buda tak leh. Ia kena budi pun tak leh. Kena ia kena budu saja. Tapi betul ghairi ni boleh jadi ghairi pun boleh bagi bawah. Baca ghairah pun boleh bawah. Boleh juga. Ha, jadi kita tak apa. Tak apa. Sahabat pun tak apa. Jadi qira al-jamhuru ghairin bil jarri 'alan na'ti. Kebanyakan ulama yang baca iqra'nya masalah hujung Fatihah tu ghairi adalah kebanyakan. Ghairi tak ada apa ghairi ghairi ri bil jarri. Baca bagi bawah. 'Alan na'ti ia jadi sifat kepada alaihim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil ghairi. So lagi boleh baca qala az-zamakhsyari wa qara'a bin nasbi. Nah. Boleh baca dengan ghairu, ghairu boleh juga. Alal hali hal kepada alaihim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairal maghdubi 'alaihim boleh. Jadi hal kepada domehim tu. Tak apalah, nak situ ya. Nak situ je. Ghairi boleh, ghairu boleh. Wahia baca ghairal maghdubi 'alaihim tu qira'atu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nabi baca. Sebab kita baca apa? Maliki yaumiddin ma banyak boleh. Maliki yaumiddin ma pandak boleh. Kita ada ilmu dah, tak apa, tak apa. Nak situ tengah ngaji apa baca ghairal maghdubi alaihim waradhdallin. Baca ghairah tu ialah qiraatu wahya qiraatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa Umar ibn Khattab. Umar je betul ke. Waruyat an Ibn Katsir wa zul hali ad-dhamiru fi alaihim. Gitu. Gitu. Insyaallah. Kita tambah Fatihah so boleh. Nah, pendek kata fa inna man nittaba'a an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, siapa-siapa ikut nabi waqtada bil ladzi min ba'dihi Abi Bakrin wa Umar wa Utsman wa Ali faqad ittaba'a al-haqq. Siapa-siapa ikut nabi dan siapa-siapa ikut orang ikut nabi Umar baik, Abu Bakar baik, Utsman baik, Ali baik, maka sudah tentu ia ikut benar-benar. Nah, faqad ittaba'a al-haqq. Wa man ittaba'a al-haqq faqad ittaba'a al-islam. Siapa dia boleh ikut benar-benar, maka ia berarti ikut al-islam sebagai agama tu Islam. Tapi Islam. Nah, Islam baik tu baik nabi baik sahabat tu Islam. Bukan kata baik, pasal kata kita celak mata, kepala tu lah. Nah, bersilap salah mati seorang pakak Allah, kesia ke susah-susah mari mati. Ya, pakak hurung tujuh malam Allah, kesia pakak makan hidup mengatik. Soalnya, adakah itibak al-haq? Adakah itibak Nabi? Adakah itibak orang ikut Nabi buatkan Umar Utsman Ali? Tak, jangan. Tak ada sedar lah.
wa manittaba'al islam, sapa-sapa ikut Islam faqat ittaba'al Qur'an, itulah ikut Qur'an. Wa huwa al-Qur'an tu kitabullah wa habluhu al-matin, tali yang kukuh Qur'an, tali kukuh sebelah tahdid di Allah, sebelah Allah di tangan kita. Qur'an wa siratuhu al-mustaqim, betul jalan Qur'an. Fakuluha sahihatun, semua sahih berlaku. Qur'an tak berlaku pun ayat Allah Ta'ala nerebu lebih tu tak ada berlaku sepuk ya. Hadis sahih tak berlaku Qur'an beribu-ribu pun ribu tak berlaku, tak tak selera sepuk ya. Sama dari Tuhan berlaku. Yusaddiku ba'duha ba'dan, pakat dia membenarkan setengah setengah akan setengah ya. Kak beriman berlaku ya Allah, beriman berlaku hadis-hadis sahih. Itulah dipanggil kata kita dapat berpijak di atas pijakan orang ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam, huwa al-Islam. Selain Islam, insya-Allah itulah kita sama-sama kita pakai 10 ada berapa hari lagi kita insya-Allah pakai kita ni menjadi wahum ahlul hidayah wastiqamah watta'atu lillah wa rusulihi wamtisalu awamirihi wa tarkinawahihi wa zawajirihi. Kita semoga duduk di atas hidayah Allah, istiqamah kita amalan terhadap Allah, taat kita kerana Allah dan kerana Rasulnya, dan kita mengerjakan perintah Allah dan tinggalkan sahaja segala tegahan dari Allah, supaya kita duduk di atas pimpinan Allah, hidayah Allah. Ada yang tanya? Sikit. Fa in kila fa kaifa yas'alul mu'min al hidayata fi kulli waqtin min salatin wa ghairiha. Ada yang soal, ada ke orang beriman bagi kita ni duk minta hidayah semua dalam tiap-tiap kali sembahyang, ihdinas siratal mustaqim, luas sembahyang meminta hidayah dari Allah semua, tak jadi tahsil hasil ke mana? Dak. Nah, mari pati ihdinas siratal mustaqim, isya ihdinas siratal mustaqim, subuh dah sunat dah. Dak kerana kita adalah sangat berhajat pada Allah supaya kita ni jadi hamba Allah, la yamliku li nafsihi naf'an wala darran illa masya-Allah. Kerana tak ada kita, tubuh kita adalah tubuh kita saja, kita bukan memiliki yang sepenuhnya manfaat dan darat melainkan dengan izin Allah. Wallahu ta'ala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.